Salam sejahtera, saya Puan Angelin. Saya berjanji dan berikrar hari ini untuk menunjukkan komitmen saya untuk melindungi alam sekitar kita. Mulai hari ini, saya berjanji untuk mengamalkan amalan-amalan berikut. 1. Kita semula di rumah. 2. Kita semula di sekolah. 3. Kurangkan sampah. 4. Gunakan beg membeli belah yang boleh digunakan semula. 5. Jimatkan penggunaan tenaga elektrik. 6. Jimatkan penggunaan air. 7. Cabut plug perkakas dan pengesas semasa saya tidak menggunakannya. 8. Tanam pokok. 9. Kurangkan atau tidak menggalakkan penggunaan kertas. 10. Kata tidak kepada penggunaan plastik. Dunia kita kini kian tenang. Dunia kita kini kian tenang. Haruslah dijaga dengan hemat. Haruslah dijaga dengan hemat. Jagalah tanahmu, jagalah bumiku. Jagalah tanahmu, jagalah bumiku. So let us get to strike and bring this world to life. So let us get to strike and bring this world to life. Every day, Malaysia. Malaysia. Every day, Malaysia. Reduce, reuse, recycle, reproduce. Ayo kita berusaha ke arah kehijauan. Towards greenery. Kesumai nuki, go green Malaysia. La la la, la la la, la la la. La la la, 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 la la la. ஆகாயம் தூய்மையாய் வாழட்டும், நீல ஆகாயம் தூய்மையாய் வாழட்டும், நாசிக்குள் பூங்காற்று நாளெல்லாம் வாழட்டும், நாசிக்குள் பூங்காற்று நாளெல்லாம் வாழட்டும். Sesungguhnya ini untuk kita, Malaysia.